dengan perawi berijtihad. Okey. Idraj dia berbeza dengan ziyadah munkarah. Ziyadah munkarah, tambahan dalam lafaz, dalam matan hadis, bukan untuk mentafsirkan hadis, tetapi disandarkan kepada Nabi. Contoh macam ziyadah munkarah, tambahan dalam matan yang dianggap sebagai daif, yang gerak itulah. Yang tu bukan mudraj. Yang tu memang perawi riwayat dan dia tambah dan dia kata tu memang daripada Nabi. Sedangkan dia daif. Dia tak ingat betul. Maka yang tu dipanggil tambahan daif. Tambahan tu dianggap sebagai mungkar. Okay? Okay. Tu tambahan. Maksudnya dia memang nak sandarkan kepada Nabi. Mudraj, perawi yang riwayat tu, dia bukan riwayat. Dia tambah satu perkataan dalam hadis untuk mentafsirkan lafaz yang ada dalam hadis tu. Dia bukan nak kata ia hadis. Tapi perawi yang datang kemudian, dia tak ingat. Dia ingat tu sebagian pada hadis. Maksudnya mudraj bukan perawi tu yang jadikan dia sebagai pada. Perawi tu tambah, tapi tambah untuk tafsir. Tambah untuk tafsir kalam dalam hadis orang belakang yang pergi jadikan dia hadis. Contoh macam Zuhri kan. Masa dia sebut tentang hadis Aisyah, fayatahannasu fi. Aisyah kata Nabi duduk di Gua Hira, dia bertahannus di sana. Apa maksud bertahannus? Zuhri kata wahwa ta'abbud. Yang maksud dengan tahannus itu beribadat. Zuhri pergi tambah, tapi tambah bukan sandar pada Nabi. Dia nak tafsirkan perkataan tahannus. Contoh lain, Abu Hurairah. Dia riwayat daripada Nabi, dia kata wailul lil aqab minan nar. Celakalah daripada tumit-tumit daripada azab api neraka, yang mana tumit tak kena wuduk. Tak sempurna basuh. Tu hadis. Tapi sebelum dia baca hadis tu, dia tegur dulu pengikut dia, anak murid dia. Dia tengok anak murid ambil wuduk tak betul, dia kata asbirul wuduk. Sempurnakan wuduk. Kerana aku mendengar Nabi SAW sebut, celakalah tumit-tumit yang tak kena wuduk daripada ancaman api neraka. Perawi yang kemudian masa riwayat daripada Abu Hurairah, dia jadikan kalam Abu Hurairah dengan kalam Nabi tu sekali. Asbirul wudu fawailul lil aqab minan nar. Sedangkan asbirul wudu tu kalam Abu Hurairah. Bukan Abu Hurairah yang jadikan, orang belakang. Okey? Wallahu a'lam. Okey?